Hai, Assalamualaikum. Apa khabar semua orang? Okey, look pada hari ini, okey, kita nak buat look simple lagi. Takkan simple lagi kan, tapi simple yang luar biasa. Okey, kita menggunakan foundation daripada AliaPerry. Okey, dan juga lipstick AliaPerry. Okey, so kita tengok apa akan jadi. Kita pakai dua set ni. Alright, so muka saya ni baru lepas prepping. Macam biasalah, sebelum kita nak make up, kita kena prep dengan 3 perkara. So face mist, moisturizer. Moisturizer ni tak kisah moisturizer apa pun. Okey, saya pakai moisturizer ni. Dan juga paling penting adalah primer. Okey, saya pakai primer daripada Catrice. Sorry lah, benda dah lama kan. Okey, so 3 item ni. Okey, 3 item ni. Okey, untuk buatkan makeup kita lagi bertambah smooth, lagi bertambah boleh bertahan lama lah. Okey, dengan 3 perkara ini. So kita combine untuk foundation yang baru kita dapat daripada Iman Atira. Okey, korang boleh tengok dekat Instagram karya Iman Atira ataupun di Facebook Iman Atira. Okey, hari ni kita nak gunakan foundation AliaPerry Tinted Foundation. So kita nak tengok macam mana keberkesanan dia untuk makeup harian. Okey, sebenarnya dah seminggu lebih saya cuba untuk pakai dan ternyata sangat bagus, sangat ringan. Tekstur dia tu dia tak melekit. Okey, korang semua boleh tengok dekat sini. Okey, tekstur dia nampak tak? Macam tak nampak je. Okey, tekstur dia nampak macam creamy kan, tapi sebenarnya dia tidak melekit di wajah. Dia punya orang kata apa, dia punya tekstur dia tu lebih kurang macam moisturizer, apa panggil, sunblock yang kita selalu pakai tu, yang terus meresap ke muka tu. Dia lebih kurang macam tu. So dia datangnya dengan no code, kiranya free of code lah. So dia hanya ada kod ini sahaja. Untuk orang kulit cerah ke, gelap ke, apa ke, dia boleh balancekan dengan wajah kita tu. Okay, so kita try. Okay, hari ni kita nak pakai tangan saja. Okay, lepas kita dah prepping semua, saya dah prep awal-awal tau tadi. So kita ambil sikit. Kita pakai sikit je, jangan pakai banyak. Tapi janganlah terlalu sikit. Okey. Satu lagi info tambahan, tinted AliaPerry ni dia mempunyai sunblock jugalah. Kalau tak silap saya dalam 20 SPF kalau tak silap. So memang sangat orang kata apa, recommended lah. Okey, so kita try. Wow, tengok tu. Jadi efek glowing. Okay. Alamak, kena tudung.
Okay. Sapu rata. Okay. Glowing kan? Glowing, ringan dan mudah. Orang kata apa? Mudah disapu. Okay. Okay. Ini hanya menggunakan tangan saja. Okay. Kalau anda boleh lihat, glowing kan? Dia boleh menutup celah-celah yang ada. Sedikit bahagian jeragat. Muka saya ni ada jeragat sikit. So macam dia tak full coverage, tapi dia boleh menambahkan seri dan menutup sebahagian daripada celah-celah di wajah. Okay. Dan tidak melekit. Okay, kalau anda tengok, okay, saya zoom dekat, tidak melekit. Alright. Tak melekit, sangat ringan. Okay. So kalau orang yang nak cepat tu, dia bolehlah pakai foundation ni. Mudah, selamat, ringan, dan kalau ikut tekstur macam ni, kalau kita nak solat pun, kita boleh tanggalkannya dengan tontonnya macam tu je. Kalau tak adalah, kalau macam contohnya, kalau kita terlupa nak bawa toner ataupun makeup remover, tak ada masalah. Okay, sebab dia macam boleh hilang menggunakan air lah, tapi kita kena basuh betul-betul lah. Right. So kita letak bedak sikit. Okay, touch up dengan bedak. Okay, perbezaan kita buat yang tepi dulu. Okay. Okay, ni antara kita touch up dengan bedak. Sebelah ni dah touch up separuh, dan ni belum touch up. Okay, efek glowing tu still ada lagi. Right. Best lah. So kita tak payah nak pakai foundation yang orang kata apa, terlalu creamy. Ni pun lagi pun kata apa, dia cepat. Kalau kita yang jenis cepat ataupun orang yang banyak kerja, kena buat, tapi dalam masa yang sama dia nak berlawa. So tak ada masalah nak menggunakan foundation daripada AliaPerry. Okay, dia tak ada kod, dia free code. Free code. Okay, dia sesuai dengan apa jua jenis kod muka kita. Okay, nampak tak? Murah je. Kalau tak silap dalam, kalau tak silap saya lah, dalam 30 lebih. So bolehlah direct pergi ke Facebook Iman Atira. Kat situ korang boleh tengok lah berapa harganya. Orang tanya sendiri Iman Atira berapa harga dia. Saya sangat recommended lah. Wow. Wish, okay lah. Okay, lepas tu kita letak foundation, blusher sikit. Tak blusher sikit. Tak blusher sikit. Bagi pipi tu merah-merah.
Buka hidung sikit. Okay. And then last, kita pakai lipstick daripada AliaPerry juga. Alright, Liptint. Tekstur dia liquid. Alright, memang dia liquid kan. Tapi dia macam lip tint yang tidak melekit. Kalau anda boleh nampak ke sini, nampak ke? Alright, kita try. Lawa lah. Ooh.